Seramai 29 ahli geng ke-360 Dewan termasuk seorang bergelar Datuk didakwa di Mahkamah Session Kajang hari ini atas tuduhan menjadi ahli kumpulan jenayah terancang. Pendakwaan dibuat mengikut Akta Kesalahan Keselamatan Langkah-Langkah Khas 2012, SOSMA. Mereka yang didakwa adalah Datuk M. Kalai Arasu, M. Mohan, P. Subramaniam, S. Ravindran, S. Raman, R. P. Poniah, E. Shanmuhanadan, A. Karpanah, J. J. Jigna Sevaran, R. Prem Raj, V. Arivalagan, R. Suresh Kumar, M. Tanan Balan, M. Saravanan, Muhammad Sarif Abdul Karim, dan R. Yogendran. Semua tertuduh berusia antara 25 tahun hingga 61 tahun.